Salam perpaduan, salam Malaysia Madani. Pantang bukan sebarang pantang. Pantang Pertiwi dicabar jangan. Datang bukan sebarang datang. Datang ke sini demi perjuangan. Jika tuan pergi memancing, jangan lupa membawa umpan. Kami sekarang sudah kancing demi generasi masa hadapan. Sebut perpaduan Madani. Perpaduan! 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 Perpaduan, perpaduan, perpaduan! Nama saya Ahmad, nama isteri saya Ani. Ahmad ringkasannya Mat, Nuraini ringkasannya Ani. Mat campur Ani jadi Madani, tuan-tuan.